Zara dia pada 16 bulan Julai. Hampir sebulan baru pengarah JSJ kata IO tak ikut SOP. Hampir sebulan. That is unacceptable, man. Selamat datang ke episod 167 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, saya ada tengok dalam media sosial, Syaril ada di ASEAN AI Summit, ASEAN AI Malaysia Summit 2025 semalam. Apa yang menarik di sana? Sebab saya pergi hari ni. Saya sempat pergi semalam dan sesi pagi khususnya, dan di situ sempat melihat atau mendengar beberapa sesi dan juga pelancaran salah satu produk utama dalam sidang kemuncak 2 hari ini, iaitu pelancaran Large Language Model Malaysia. Ilmu tu apa? Bukan baik. Pusat latihan UMNO. Bukan bukan Institut Latihan Memperkasa Ummah. Ingat saya ingat dah apa ni. Figure it out. Okay. Tapi what is ilmu? Ilmu ialah satu revolusi saya rasa dalam cara kita memikirkan apakah strategi kecerdasan buatan negara kita. Kerana selama ini kita cakap tentang ChatGPT, tentang Gemini, tentang OpenAI, Google, Meta dan sebagainya. DeepSeek kalau kita nak pergi ke China. Tetapi kali ini benar-benar kita lihat satu contoh, walaupun bukan LLM Malaysia yang pertama, tetapi satu yang istimewa. Sebab kita nak bincang selepas ini apa bezanya ilmu LLM ni berbanding dengan mungkin LLM lain yang menggunakan seni bina orang lain. Ni dia guna seni bina sendiri dan dia guna training sendiri, dilatih daripada kosong sampailah apa yang ada sekarang. So ilmu ni adalah maksud dia intelek luhur Malaysia untukmu. Wow. 100% buatan Malaysia oleh rakyat Malaysia untuk rakyat Malaysia, dibangunkan oleh YTL AI Labs dengan kerjasama Universiti Malaya. So dengan bahasa yang mudah, kalau anda penonton dan juga pendengar tegar Keluar Sekejap sentiasa mengguna ChatGPT yang dibangunkan oleh OpenAI ataupun DeepSeek daripada negara China, ini antara brand LLM yang popular lah. Tetapi ini adalah LLM yang dibangunkan oleh Malaysia untuk Malaysia, rakyat Malaysia, syarikat Malaysia dan juga Universiti Malaysia untuk Malaysia. Tapi soalannya, Syaril, do we even need our own LLM? I mean, why not kita just guna ChatGPT, kita guna DeepSeek? Sebab those are the industry leaders, right? Those are the industry leaders. Sebab dua benda. Satu ialah tiada sebab untuk kita tak boleh cuba untuk menyaingi sebahagian daripada jenama yang terkemuka ini. Tapi sebab kedua yang lebih penting, iaitu kita perlukan LLM sendiri untuk kedaulatan kecerdasan buatan. Sovereign AI atau AI sovereignty. Okay. Apa maksud kedaulatan kecerdasan buatan ni? Bagi saya banyak faktor atau elemen, tapi salah satunya KJ ialah dalam soal mengurus data-data sensitif rakyat Malaysia dan juga kerajaan Malaysia misalnya. Kalau setakat ini kita hanya boleh bergantung kepada LLM asing, sama ada Amerika Syarikat, China atau sesiapa sahaja, bayangkan kalau satu hari nanti keadaan geopolitik yang sekarang ni pun tidak menentu menyebabkan pemerintah atau kerajaan dalam negara asal model-model asing tersebut mengatakan okey, kita kena tutup akses kepada negara tertentu kerana soal politik atau geopolitik. Bayangkan apa yang akan berlaku apabila kita punya keperluan untuk menggunakan kecerdasan buatan tu dikawal oleh orang lain. Jadi so, contoh basic level tu pun dah bahaya. Contoh kalau Trump dia tak suka pendirian kita berkenaan dengan genosida di Gaza sebagai contoh. I don't like it. So selain daripada tarif, he calls up Sam Altman, boss OpenAI, kata block Malaysia's access to ChatGPT. So tutup. Kita nampak benda tu macam tak mungkin, tapi sebenarnya dunia sekarang ni berkemungkinan. I think it's very possible. Dia boleh ban export chip kepada negara tertentu, lepas tu dia boleh buka balik. Betul. Dia somebody yang sangat-sangat sangat-sangat random lah dia punya dasar dia. Kalau itu situasinya, kalau kita bergantung harap misalnya satu hari nanti Kementerian Pertahanan kita
mesti ada strategi AI. Mesti ada sebahagian daripada pertahanan kita bergantung pada AI. Lepas tu benda tu berasaskan OpenAI atau Google. Tak boleh lah. Then they block it. They block it and you're done. And then suddenly application ataupun perkhidmatan yang disediakan menggunakan LLM tu, this just can't be used. Betul. I think the other thing is, satu, at any given time dia boleh block penggunaan AI ataupun LLM yang dibangunkan di negara tersebut kepada negara-negara tertentu. Yang ketiga adalah, I suppose now kita tak nampak lagi sebab LLM ni diguna at least in the consumer side untuk benda-benda yang basic lah, research ataupun buat karangan ataupun write a report for me, for my work. So benda yang boleh dikatakan at the moment tak berapa sensitif dari segi national security in terms of data dan maklumat. Tetapi once that engine is being used, for instance, untuk perkhidmatan kerajaan, public services, data set tentang maklumat rakyat ataupun maklumat dasar kerajaan dimasukkan ke dalam LLM tersebut untuk menyediakan perkhidmatan tertentu, that's when we should start getting worried lah. Takkan kita nak upload benda-benda macam ni dalam DeepSeek ataupun dalam ChatGPT. Who knows? Sebab kalau tak silap saya, undang-undang awan ataupun cloud di Amerika Syarikat membenarkan kerajaan maklumat itu diberi kepada kerajaan Amerika Syarikat sekiranya ada permintaan. So basically apa yang Amerika tuduh China, yang mana dia kata kalau guna Huawei, CCP can access the information. In another way, ada juga kuasa yang ataupun undang-undang yang membenarkan itu di Amerika Syarikat. Dan the third one that somebody was mentioning sebab saya pergi hari ni adalah some of these LLMs yang available dekat pasaran sekarang ni, dia punya nuance dan cultural context lari sikit. So for instance, the bahasa world, Nusantara world kan, dia punya konteks banyak lebih kepada Indonesian, for instance. Sebab banyak data adalah lebih banyak Indonesia daripada Malaysia. Dan dia tak faham nuansa tempatan ataupun cultural context, dan itu juga boleh memberi masalah nanti sebab kalau kita nak memberi perkhidmatan kerajaan kepada orang ramai, especially dalam pendidikan dan sebagainya, dia mestilah konteks Malaysia. Kita jangan anggap bahawa Indonesia dengan Malaysia ni konteks dia sama, sangat-sangat berbeza. Berbeza. So, dua benda saya nak tambah KJ ialah, satu, saya sempat bertemu dengan Jabatan Audit Negara yang ada dekat Sidang Kemuncak tu. Saya tak pasti KJ sempat tak singgah ke booth dia. Dia pun ada booth. Sebab sekarang ni Jabatan Audit Negara diminta untuk audit hampir 2,000 GLC tempatan. Dan wakil yang ada di situ, saya tak nak kongsilah segala butir apa yang dia cakap, tetapi lebih kurang dia kata sekarang ni menggunakan kecerdasan buatan tapi bukan tempatan. So even sekarang pun kerja-kerja kerajaan handle data-data sensitif GLC tempatan menggunakan model luar. Which is for now okay. Tapi kita cakap tadi, but we would like to have a close and secure ecosystem lah yang Malaysia. The JAN case, Jabatan Audit Negara, was interesting sebab dia guna off the shelf product. Tapi dia bagi tahu saya the productivity improvement lah, peningkatan dari segi productivity biasanya akan ambil masa 2 hingga 3 minggu untuk melihat semula submission daripada GLC ataupun daripada jabatan-jabatan kerajaan. Ni 10 minit. Dan hanya perlu sign off by auditor lah, sebab dia kata masih lagi tak berapa tepat. Manusia masih lagi 80% there. They said about 80% there. So kita boleh bayangkan use case scenario dalam Jabatan Audit Negara, sebab kalau laporan Ketua Audit Negara, dia hanya akan deep dive kepada beberapa kementerian sahaja. Dia go for high public visibility ataupun public interest. Contoh zaman saya vaksin, sukan C dan sebagainya, and then random ministries. So dengan ini dia boleh buat semua. Ataupun hampir semualah. They can pretty much deep dive into many more jabatan dan juga kementerian. Any other interesting use cases Yusof? Before that, the other point saya nak tambah tadi KJ ialah, kadang-kadang kita boleh fikir kerajaan boleh paksa penyedia awan ataupun LLM dan juga hyperscalers lah asing ni untuk kekalkan data di Malaysia. Mungkin ada orang fikir kalau kita kekalkan data sensitif ni kat Malaysia tak apalah, tapi macam KJ sebut 2 minit tadi, disebabkan perundangan di Amerika Syarikat, walaupun benda tu di host dalam data center di Johor sekalipun, tapi kalau misalnya Presiden Amerika Syarikat mengatakan I want access to that, dan syarikat tu, data tu dimiliki oleh Google misalnya,
then they still can get access to that. Maknanya kita belajar hari ini bahawa semata-mata data tu disimpan di Malaysia tidak menjamin kedaulatan yang penuh. So another way untuk kita memberi penjelasan tentang perkara ni, rugi kalau sekiranya kita dah bina pusat-pusat data ataupun data center kat sini, rugi kalau kita dah ada perkhidmatan awan di sini, cloud di sini, tetapi kita tak ada the final part of the puzzle, which is the LLM to power this. Right. So kita dah ada data center, kita dah ada the cloud that is AI enabled, sebab kita ada beli Nvidia punya chip dan sebagainya. Syarikat macam YTL dah ada that AI enabled cloud. Tetapi if you don't have that final piece of the puzzle dalam ekosistem ni, iaitu the LLM, which is really the application that people use, maka tak lengkap lah. So I suppose I think it's the mid layer, I suppose, because the final application yang kita pakai is all sorts of things lah. Yes. Which also should be powered by a Malaysian. Sebab kalau kita tengok yang use case yang saya nampak tadi, dia bukan hanya, this thing ilmu developed by Universiti Melayu and YTL, tetapi yang guna dia, Astro guna Proton. I don't know if you saw ada kereta Proton. So eventually kereta Proton yang juga separuh dimiliki oleh Geely from China, dia akan ada ilmu powered AI assistant on board, yang mana bukan hanya memberi diagnostik berkenaan dengan kereta, masalah kereta dan sebagainya, tetapi they were showing me ada macam-macam contoh yang menarik lah, selain daripada at any one time tempat mana yang paling makanan yang paling best where you are, ataupun plan my journey, ataupun kalau contohnya Syaril bersama dengan anak CJ dalam kereta nak pergi ke Penang, you want to keep her occupied, you can tell the AI assist to tell her a story or play a game. I already do that. You already do that? There you go. Saya subcon kerja-kerja kebapaan. But it's native to the car lah. They are built in. Tak payah kita ambil yang third party dan sebagainya. So that's another one. Ataupun saya pun ada tengok dekat booth ilmu tu ada Right Bank. I don't know if you know Right Bank. I know Right Bank. So semalam saya menjadi sebahagian yang dapat test Right Bank. Dan saya dah download, dah pakai dah Right Bank ni. Okay. So Right Bank ni antara contoh aplikasi berasaskan ilmu ni, yang mana boleh tahan KJ. Saya tak tahu KJ dah try ke belum. Mungkin saya try di sana. Saya belum buka account lagi sebab. So dia boleh hantar, dia ada chat interface. So first time bank ni, it's an AI first bank I suppose. Kita boleh type nama dia. Tak nama. Letak jumlah. Hantar RM100 kepada KJ. Kalau lah nombor telefon KJ tu ada link dengan Duit Now, dia terus masuk. Up sikit lagi lah. Up sikit lagi lah. 100 kalau happy 1,000 kan. Kalau lah. Up sikit lagi. Lepas tu contoh bil, kalau bil TNB saya nampak, just ambil gambar je. Ambil gambar dia dah tangkap all the code dan account number, just tell, bukan hanya jumlah pun dia dah tangkap. That's it. Yang paling best tu, saya tengok tadi the guy who was showing me, dia tunjuk saya ada satu contoh di mana 3 orang kawan pergi makan the night before. Okay. And they want to split the bill. Biasa Malaysia. And then dia ambil screenshot WhatsApp of them discussing nak split the bill. Hantar kat dia punya ilmu punya AI dalam Right Bank tu, dia akan divide into 3 dan dia akan minta you bayar kepada orang yang dah bayar tu. So Right Bank ni, power by ilmu ni, dia dah tahu baca screenshot WhatsApp tu apa yang konteks ni 3 orang ni. 3 orang ni memang kedekut, tak ada siapa nak belanja, they want to split the bill, go Dutch. Right. And then make sure you pay the guy who pay lah. Right. Okay. Oh, that's just 2-3 examples dalam satu aplikasi that revolutionizes the way you use. And I guess that's just the start. Itu belum lagi minta ilmu bagi laporan tentang ataupun tentang pelaburan-pelaburan yang boleh dibuat, ataupun bagaimana nak agihkan duit itu ataupun simpanan supaya lebih optimum untuk tujuan-tujuan tertentu, contohnya pendidikan anak, untuk pinjaman rumah dan sebagainya. So that's just the start. Dan saya tak pernah tengok AI chatbot macam tu lah di bank-bank lain. I don't think dalam bank antarabangsa pun mungkin, tak tahu, saya tak pernah dengar lagi lah yang buat macam tu. So menarik untuk kita lihat. Tapi macam KJ sebut tadi, aplikasi lain di media, Astro ada, Media Prima ada. Barangkali lah saya boleh spekulasi, mungkin dalam soal sari kata, subtitle, pun kita boleh bayangkan bagaimana satu LLM yang ada training dan konteksnya sangat-sangat tempatan akan lebih mudah untuk buat sari kata dengan lebih tepat berbanding dengan mungkin model asing. Kita ada model asal kita, sari kata, yang dibangunkan pada 2 tahun lepas.
Kalau ilmu nak sponsor boleh. So kita minta sistem sari kata closed caption KS yang lebih tepat. Sebab ada yang complain kita punya ni 70%. Bagus, tapi dia lari sikit. You know, it was a great model when it was first developed, tapi dia lari sikit. Dia 70%. Ada certain translation yang tak berapa tepat. Mungkin ilmu lagi tepat. Dan berapa kali lah kita sebut ilmu pada episod kali ni. Kalau dia tak faham lah, tak faham lah, tak tahulah. Then you need AI to make you understand, guys. You know, the owners of ilmu, please. Selain daripada itu, Syaril, saya ada pergi, sebab bila masuk ke dalam kawasan Dewan Pameran tu adalah reruai tertentu, masuk aja ada Kementerian Kesihatan, so tak boleh lah, kena berhenti sebab rakan-rakan lama. So they were showing me some of the use cases for AI, especially on radiology. So for instance, benda yang kita dah tahu boleh dibuat tetapi sedang dilaksanakan program perintis, for instance chest x-ray, identifying quickly chronic obstructive pulmonary disease. Ini boleh baca image Boleh baca image dan boleh membantu untuk buat the first screen lah. And then there was another one, oral cancer. Ambil gambar je, ni tak payah x-ray. Ambil gambar mulut dan dia boleh buat first screen. So kalau ada tanda-tanda tertentu yang AI boleh pick up, yang memerlukan referral kepada specialist, dia boleh kata okay, you should get checked out. Mungkin ada kanser mulut. Saya juga ada tengok di Kementerian Pertanian, there was a AI that was being tested for paddy farmers. So dia menggunakan WhatsApp sebab dia tak nak gunakan app yang terlalu canggih. Paddy farmers ni mungkin dia dah biasa dengan WhatsApp. So everything is built in WhatsApp untuk ingatkan dia bila nak kena buat certain things, sama ada baja or whatever it is lah, monitoring for disease and things like that. Dan dia sangat memudahkan supaya pesawah-pesawah tani dia boleh meningkatkan yield ataupun dapatan mereka dan pulangan mereka daripada sawah-sawah mereka. Then I went to Education Ministry. Adalah some attempts at AI, tetapi saya nampak maybe at the Education Ministry ataupun Kementerian Pendidikan lebih banyak boleh dibuat dengan kecerdasan buatan. So mungkin ni peluang untuk kita bincang lebih meluas tentang AI dan juga strategi kita kat Malaysia ni. Sebab sekarang kita dah ada data center yang kita bincang sekian lama. Ilmu dan juga benda-benda lain atas ilmu itu memberikan harapan bahawa kita dah mula membina stack yang lebih penuh dan bukan hanya semata-mata buat real estate untuk data center. Mungkin kita kena bincang benda-benda lain ke je tentang apakah lagi perlu kita buat untuk merancakkan kewujudan aplikasi-aplikasi di atas LLM Malaysia dan juga data center Malaysia ni yang dibina oleh bakat-bakat Malaysia yang sedia ada. Sebab saya terbabit secara CP lah dengan sektor ini melalui kerja pelaburan saya. Dan saya nampak bahawa komuniti pembina-pembina aplikasi di Malaysia ni ramai sebenarnya. Saya rasa tak keterlaluan saya kata ada ratusan kalau tidak ribuan yang benar-benar berbakat, yang ada dah satu komuniti yang tidak didendang ataupun tidak menunggu bantuan kerajaan dan sebagainya, yang ada dalam kelompok mereka sendiri dan tiap-tiap minggu mereka cuba membina aplikasi tertentu. Sama ada benda tu boleh memudahkan kerja-kerja SME ataupun boleh memudahkan kerja harian, dan ini adalah satu peluang untuk kita tak terlepas apa yang mungkin kita terlepas pada lewat abad ke-20 waktu MSc dulu. Kita mula dengan satu kerancangan yang dahsyat dan KJ lebih arif sebab waktu masih kecil, tapi pemahaman saya lah we started really well with MSc tapi kita tidak dapat membina atas itu. Ini peluang kedua di mana kita dah ada kelebihan tertentu macam saya sebut tadi, data center LLM dan sebagainya, the chip saya, the best chip saya Malaysia, but this final piece actually is not just the LLM KJ but this whole builder community to come up with applications bukan hanya untuk Malaysia tapi untuk dunia. So saya difahamkan contohnya untuk syarikat yang menyediakan ilmu ni, dia akan memberi akses kepada pembina-pembina aplikasi ni untuk menggunakan GPU mereka supaya dapat bangunkan aplikasi-aplikasi yang Syaril sebutkan tadi, mungkin yang dibina atas ilmu. But I have a concrete suggestion to make for Datuk Seri Amir Hamzah, Menteri Kewangan kedua.
sebab we want to scale up the use of ilmu sebagai kita punya sovereign AI. Tak guna kita lancarkan benda ni. Tetapi kalau rakyat Malaysia masih lagi menggunakan ChatGPT ataupun DeepSeek, kita nak supaya lebih ramai guna ilmu. Because the more people use it, more data sets go in, better it gets. So apa yang saya nak cadangkan adalah macam mana kita nak incentivize rakyat kita untuk menggunakan ilmu. So my idea is macam Syaril kata tadi lah, the last piece of the puzzle tu adalah mereka yang membina aplikasi menggunakan LLM ini dan juga menggunakan compute power yang ada pada data center kita, GPU for service, yang menggunakan the Blackwell GB200 NVIDIA chips. That's the best chips, AI chips in the world. So why not, for the budget untuk belanjawan akan datang, saya cadangkan kepada Tuan Syed Amir Hamzah dan juga kepada PMX, iaitu Menteri Kewangan, kita instead of just the normal tax incentives and the grants given, kerajaan actually pays for the GPU as a service for some other developers who are using ilmu untuk membangunkan aplikasi, ataupun mana-mana SME yang bekerjasama dengan developers ini untuk try to AI their businesses. I think it's a great idea. So we make it easier, cheaper and free compute. Correct. Pada community. Government based. Which is better than the usual way, which is kita bagi grant 5,000 and you pandai-pandai buat. No. This is ini specifically untuk you using the GPU compute power. Dan kalau kita nak sokong konsep sovereign AI ni, then it must be ilmu tokens lah. Ilmu tokens or any sovereign AI. Mana-mana LLM yang qualify sebagai sovereign AI lah. Malaysian owned, developed by Malaysia, dan berpekalan di Malaysia. I think another free advice from us. Itu kita dah bagi yang cloud service provider tak payah bayar USP, tapi silent je cloud service semua ni. Faham lah. Cloud service providers yang asing ni, walaupun kita kata kita tak sokong dia bayar USP fund kan, sebab benda tu nampak asing, tapi ini juga saya janggal sikit. Sebab kalau ilmu boleh offer, macam KJ sebut tadi, RM1 juta tak silap saya. Ni bukan kerajaan yang offer lah, ni syarikat tu sendiri yang offer. Mungkin salah satu benda yang kerajaan Malaysia boleh minta dari kalangan penyedia-penyedia asing ini yang menggunakan air kita, tanah kita dan data center kita, dia orang pun patut bagilah free GPU access to Malaysians lah. Why not? So at the very least, kita juga dapat daripada mereka, dan bukan hanya mereka yang dapat daripada sumber kita. Good idea. Anything else on this? Maybe just broadly, what do you think about some of the growth of AI applications yang KJ sendiri lalui dalam kehidupan KJ? Saya masuk lubang Arnab. I've been deep into this rabbit hole of using Grok for the last 2 days because they just announced this Imagine Grok video, right? I've been doing that one. Oh God. So Grok, is it like? Grok is X lah. Elon Musk. Yang kadang-kala agak racist. So Grok got caught out yesterday sebab dia kata dia kata apa yang berlaku di Gaza genocide. Lepas tu dia kena cancel. Lepas tu ada orang yang screenshot, but Grok, you said this. So Grok pun jahat. But dia melancarkan Imagine Grok. So boleh bagi prompt untuk dia hasilkan video, boleh bagi gambar. So tadi ada gambar, a friend of mine sent me a picture, him and 2 other guys having lunch, dan dia animate gambar tu jadi video. Gambar tu boleh jadi video. Right. So I was playing around with things like my parents' old pictures. My dad's not around anymore, and then animating it and all that. Wow. So I don't know, Syaril nampak ke tidak, di Ilmu punya booth ada iklan. There was a video that was shot entirely on Ilmu. It was AI generated. Yeah. Of course, mungkin itu tidaklah available untuk just any normal consumers later. I think it took a lot of computational power. Tetapi, I mean, I can tell it's still AI, but close enough. I saw another booth yang bukan Ilmu punya. I think there was the first AI generated movie. Yeah, it's released in theaters. That's right. Tu pun Malaysian company juga. Malaysian company. Professor. I met the guy. Jadi memang dahsyat lah. My own journey KJ, just to share briefly, bukan di Grok, tapi sekarang ni saya cuba berjinak-jinak untuk buat AI workflow. Okay. Dia ada macam-macam platform sekarang ni. Salah satunya N8N. Yang mana kita cuba main, kalau saya nak buat satu AI agent, contohlah
saya nak buat agent untuk bagi talking point keluar sekejap sebab saya tak percaya kepada Bobby, Iman dan semua ni yang makan gaji tapi dia bagi kualiti yang boleh dipetikai. Joking. Saya akan mungkin katakan saya nak agent yang boleh feed saya tiap-tiap hari dalam WhatsApp saya. Pukul 8 pagi, these are the 5 topics. Ini mungkin angle yang you boleh ambil, Syaril, berdasarkan kepribadian Syaril yang kita boleh tahu. Syaril ni macam mana, ideologi dia apa. Maybe the holy grail KJ is one day. Benda ni ada episod yang tanpa kita lah. Episod yang tanpa kita, tapi orang tak tahu. Tapi kita akan beritahu lah. Setakat ni masih lagi Syaril dan KJ yang sebenarnya. Sebab kita ada another venture which is developing our avatars, which is later. But that's the point, KJ. They can even before that, KJ, ialah kalau agent itu boleh bagi tahu saya apa yang dia rasa saya akan cakap. Syaril tengah guna apa? ChatGPT. For that, I'm using OpenAI and Gemini. Okay, Gemini. Yeah. Right. The model. Tetapi, just that, itu mungkin contoh di mana workflow tengah direka kan. But I'm trying to think about the big question, soalan besar. Adakah AI akan mengganti kita sepenuhnya? Sebab bila pergi ke Summit AI ni, of course, soalan yang pertama dalam kepala saya adalah not entirely, not just the Terminator scenario, tetapi scenario di mana kita tak diperlukan lagi. Dan kalau sekiranya tidak ada guardrails, dia boleh membawa kepada perubahan ataupun gangguan disruption yang sangat besar lah. Tetapi sebagai contoh, KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia, we're having a discussion with a friend about it just now. Apa peranan cikgu nanti bila LLMs dibina? It's inbuilt lah. It's inbuilt in the classroom already. Maksudnya bukan murid tu kena type, kena cari dan sebagainya, tetapi dah ada screen depan dia dan LLM tu tengah mengajar dia lah. Tengah mengajar dia. So I tried to frame it as teachers must no longer be custodians or gatekeepers of knowledge, tetapi facilitators of learning. Are they managers of the agents? And the managers of the agents lah. They facilitate learning by being managers of the agent. They will tell the agent what to do. They will tell the agent konteks apa yang diajar. Contohnya konteks, I suppose, for subjects that require context, history, civics, things like that. I mean, not the pure sciences lah, where there's no need for that much context. So so kalau kita nak sampai ke tahap tu, the amount of retraining that is needed at the maktab perguruan, institut perguruan is actually massive. Yeah. So sepatutnya, these are the kind of things. Sebab apa yang saya melihat di KPM tadi, benda yang basic lah. For instance, AI tutor boleh tanya soalan, dia jawab balik. Dia dah download semua curriculum dalam dia punya LLM ataupun dalam dia punya AI system. It's quite static. So kita kena reimagine education system kita di mana it's inbuilt already, dan the role of the teachers atau peranan guru-guru ni adalah untuk memastikan bahawa dia mengurus agent AI tu dan dia facilitate macam mana konteks pembelajaran tersebut daripada murid-murid dia. Mungkin to wrap up section ni KJ, just to bincang sedikit tentang kesan kepada masyarakat yang KJ mula buka dimensi perbualan kita ni. Sebab AI ni benda yang teknologi yang mungkin bukan leveler, tetapi divergent force. Sebab mereka yang ada akses adalah mereka yang dah ada familiarity dalam teknologi, mungkin tahap pendapatan lebih tinggi secara umumnya, tak semua. Dan saya khawatir kalau tidak ada strategi yang menyeluruh, dan sidang kemuncak yang 1-2 hari ni saya rasa kurang bercakap tentang topik itu, that's fine. But in government there needs to be a strategy of dealing with this lah. The question of equity lah. Because bukan hanya senario di mana 20% pengangguran, kalau itu berlaku, yang saya rasa tak mustahil berlaku, tapi kalau bukan itu pun, just the levels of productivity beza dia antara orang yang AI familiar ataupun AI fluent dengan mereka yang tidak akan terlalu jauh. So that needs to be dealt with. There needs to be real deep thinking dalam kerajaan untuk mengurus keadaan itu. Dan kedua, lebih kepada saya contoh sebagai seorang bapa pada anak yang muda, saya duk fikir juga, besok bila dia masuk ke alam pekerjaan KJ, kita sekarang ni dengan umur kita 40, 50 dan sebagainya, kita dah melalui fasa jadi junior. So kita boleh bayangkan, okay, sekarang ni I have to take a different role. Saya kena ambil a managerial, almost leadership role. Tapi kalau anda tak pernah menjadi junior, terus nak menjadi manager dalam kes cikgu misalnya, nak kena mengurus agent AI ni,
Is that enough? Itu pun saya tak tahu dan saya rasa dunia tak tahu lagi. Apa yang akan jadi apabila generasi pekerja masuk ke alam pekerjaan tak pernah menjadi analis, terus menjadi pengurus. So you don't have to do the grunt work. Does that you lose something major? Tough question. I mean, I don't know. Kita boleh bayangkan benda tu lah sebab kita dah melalui. We've gone through it. We've gone through it dah. So takkanlah kita nak paksa diorang buat benda tu. Sedangkan AI boleh buat kan? Yeah. So the brain is wired in a different way. Yeah. Dia tak payah nak buat benda tu asalkan dia faham lah. Yeah. Apa yang hasil AI tu dia faham. What is it? So they don't have to actually model the discounted cash flow. Correct. But they understand. Correct. You know what it's for. Yeah. Why you do a DCF, for instance, if they're financial analysts. But coming back to the point in pendidikan tu, I think kalau saya PM kan, saya akan bagi tahu KPM, okay, dalam tempoh 5 tahun ni, which is quite a long time in this AI age, saya nak tengok, okay, forget the curriculum first lah, sebab that requires itu memerlukan latihan semula, pendidikan ni, maktab perguruan punya curriculum diubah dan sebagainya. Tetapi salah satu pain point ataupun cabaran yang dihadapi oleh guru-guru is the non-teaching administrative burden. Marking, reports, things like that. So if I would PM, I'd tell the Minister of Education, dalam 1 tahun, within one year, eliminate all this. So supaya guru-guru tak perlu duduk sampai 1 jam, 2 jam, bawa kerja balik rumah dan sebagainya. The morale of the teaching staff will increase. Yeah. Dan untuk reduce the friction untuk mereka menerima change management in becoming teachers. Yeah. Kalau tak, dia kata, saya kena dilatih semula, lepas tu kena mark benda ni, laporan ni kena buat, paperwork kena buat, admin kena buat, take that all out already. Make the profession more enticing. 100%. You deploy people now untuk memastikan bahawa kerja pentadbiran ni semua dapat diotomasikan melalui AI. And maybe you're right, it's also true for the health system. Of course. For law enforcement. Yeah. Police. Laporan polis lah. Laporan polis sekarang. Policemen should be out on the streets. Yeah. Yeah. Policing, kan? Tapi last daripada saya berkenaan dengan perkara ni, Syaril, ada satu kemahiran yang saya belajar waktu saya kecil dulu, yang saya appreciate dalam dunia AI ni. Sebab LLM, sebab kita dalam business ataupun kita dalam industri content creation, right? News, podcast dan sebagainya. Dan ini memerlukan kita dapat maklumat dengan cepat. Kadang-kadang kita type dalam ChatGPT, dia akan bagi summary dan disediakan untuk kita. But one thing that I now appreciate sejak saya kecil dulu adalah speed reading, because I can read fast. So senang untuk saya baca dengan cepat dan faham dengan cepat. So I would recommend anyone to learn your speed reading. Yeah, absolutely. Yeah. Okay. Yeah, good. Break. Selamat kembali ke episod ke berapa ni? 167. Episod 167 KS. Tadi kita telah pun mengadakan perbincangan yang panjang lebar berkenaan dengan kecerdasan buatan. Thought it was a nice segment. Kita dah lama cakap yang kita akan bincang dengan lebih lanjut lagi berkaitan dengan AI ni, dan sempena dengan sidang kemuncak AI ASEAN Malaysia 2025. Syaril dan saya telah pun sedikit sebanyak mengupas terutamanya berkaitan dengan kedaulatan kecerdasan buatan ataupun sovereign AI. Betapa pentingnya kita menggunakan LLM ataupun large language model yang dibangunkan oleh Malaysia sendiri, dan sekarang ini dah ada ilmu yang telah pun dibangunkan bersama dengan Universiti Melaya dan juga syarikat YTL. Syaril, saya ada terima berita yang agak sedih lah dan agak mengecewakan. Anak kepada YB Rafizi Ramli diserang. Dia dah update dekat Facebook ni. Diserang sekitar jam 1.45 petang. Saya baca supaya tidak ada spekulasi. Ini datang sendiri daripada YB Rafizi. Semasa anak dan isteri saya memasuki kereta untuk meninggalkan sebuah pusat membeli belah di Putrajaya, secara tiba-tiba seorang lelaki mengheret anak saya dan mencucuknya dengan jarum suntikan.
Semak akan menunjukkan 2 orang lelaki yang menaiki sebuah motosikal telah mengekori kereta isteri saya. Pada hemat saya, mereka telah merancang serangan itu lebih awal. Serangan itu melibatkan 2 orang lelaki yang berpakaian hitam sepenuhnya dan bertopi keledar yang menutup muka keseluruhannya. Mereka telah menunggu lebih awal dan bergegas menyerang anak saya pada ketika yang sesuai. Anak saya sekarang ini dibawa untuk hospital UPM untuk rawatan. Pihak polis juga telah berada di tempat kejadian, sejurus kejadian. Saya dan keluarga telah pun memberi kenyataan kepada polis. Dia kata, sepanjang saya menjadi seorang ahli politik berprofil awam, inilah kali pertama keluarga saya menjadi sasaran serangan dan ugutan seperti ini. Saya percaya serangan ini adalah satu amaran kepada saya supaya tidak bersuara lantang dalam beberapa isu tertentu. Terima kasih kepada semua yang menghantar mesej dan bertanya khabar. Rafizi Ramli. Saya baca ni takat ni 11 minit semenjak dia post. Ya, saya rasa bagi pihak Syaril jugalah, bagi pihak semua warga KS, kami mengutuk sekeras-kerasnya serangan ini. Kami harap bahawa YB Rafizi tabah menghadapinya. Kami doakan yang terbaik untuk Ben, anak dia, supaya tidak ada apa-apa yang serius, kecederaan yang serius, dan akan insyaAllah sembuh sepenuhnya. Saya rasa speechless jugalah. Agak speechless lah sebab dalam studio ni sekarang ni pun tadi anak Syaril ada, so saya pun nampak CJ, terbayang apa kalau berlaku kepada anak kita sendiri. Kita harap bahawa sesiapa, kalau benda ni dirancang dan seperti mana yang disebut ataupun ditulis oleh Rafizi tadi, dia suspek benda ni dirancang, kita harap bahawa pertikaian dan juga persaingan politik ni dia henti di pentas politik lah. Tak perlulah sampai melibatkan kecederaan kepada orang, sama ada orang itu dalam politik ataupun ahli keluarganya, terutamanya kepada ahli keluarga lah, anak dia. That is completely offside lah. Dan kita harap polis boleh menjalankan tugas dengan cepat untuk untuk tangkap siapa yang bertanggungjawab. Syaril, cakap berkaitan dengan siasatan, berkaitan dengan polis, berkaitan dengan anak muda ni. Saya rasa tak lengkap kalau hari ni di KS kita tak bincang kes Zara Khairina binti Mahathir, seorang pelajar tingkatan 1 di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Datuk Mustafa di Papar, Sabah. Seperti mana yang saya rasa hampir semua rakyat Malaysia yang mengikuti berita tahu, beliau telah pun diketemui bahawa pada 16 hari bulan Julai dalam waktu 3 pagi kalau tak silap saya, dalam keadaan tidak sedarkan diri, berhampiran dengan sebuah longkang di bawah blok asrama sekolahnya. Tidak ada saksi, meskipun pelajar lain masih bangun ketika itu, sebab saya difahamkan di asrama ni pukul 3 ramai yang buat dobi lah, masak Maggi lah, macam-macam. Tetapi mysteriously tak ada siapa yang telah pun nampak apa yang telah berlaku kepada saudari Zara, Allahyarham Zara. Dikejarkan kepada Hospital QE di KK dalam keadaan koma. Dan pada jam 11 pagi 17 hari bulan Julai disahkan meninggal dunia selepas doktor mengesahkan beliau telah pun brain dead dan sokongan hayatnya telah pun dihentikan. Tetapi yang lebih sedihnya, Syaril, adalah pada 1 bulan Ogos, ibu kepada Allahyarham Zara memohon agar mayat anaknya digali semula bagi membolehkan bedah siasat dijalankan demi mendapatkan jawapan dan keadilan. So, pertikaian yang pertama adalah kenapa bedah siasat tidak dibuat sebelum pengkebumian yang pertama. Sebab mayat dia, jenazah, ditemui ataupun belum lagi meninggal, dia, Allahyarham Zara, ditemui dalam keadaan yang sangat suspicious. Di longkang, berhampiran dengan longkang di bawah blok asrama dia. Kalau kes macam tu yang berlaku di luar rumah, yang bukan natural causes, disebabkan penyakit ataupun sakit tua dan sebagainya, dia punya prosedur adalah postmortem. Dan nanti saya akan update sebab ada kenyataan yang dibuat oleh PDRM tadi yang mengesahkan benda ni. So yang paling sedihnya
adalah apabila Jabatan Peguam Negara telah pun memberi arahan untuk penggalian semula mayat Allahyarham Zahra. So mayat itu digalikan semula, exhumation, pada 9 hari bulan Ogos. 10 hari bulan Ogos bedah siasat dibuat oleh pakar patologi Dr. Jesse Hugh bersama dengan 3 lagi pakar patologi, dan pada 11 Ogos jenazah Zahra selamat dikebumikan semula. But the trauma that the mother must have gone through untuk buat identification kepada jenazah mayat Allahyarham Zahra dan sebagainya. So itu dia punya kronologi lah. Soalan di sini adalah pelbagai. Yang pertamanya adalah berkaitan dengan siasatan yang dibuat oleh polis. Hari ini 13 hari bulan Ogos, pengarah JSJ Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk M. Kumar, mengesahkan bahawa tindakan tegas akan diambil terhadap pegawai penyiasat dan penyelia kes kematian Zahra. Kenapa? Sebab dia tak patuh kepada prosedur SOP. Menyatakan pengarah JSJ menyatakan terdapat persetujuan walaupun ada persetujuan daripada ibu mangsa yang mohon supaya bedah siasat tak dibuat, tetapi dalam kes seperti ini the police should have done it anyway. Police should have done the bedah siasat anyway. Dan bila itu tak dibuat dan mengesahkan bahawa IO ataupun pegawai penyiasat dalam kes ini tidak mengikuti SOP, maka akan menimbul lagi banyak tanda tanya. Why? Adakah sesuatu berlaku pada waktu itu untuk menyebabkan IO itu tidak buat postmortem ataupun mengarahkan postmortem dibuat? Sebab orang ramai dah speculate daripada awal lagi something wrong. Dan ini memerlukan masa. Zahra dia pada 16 hari bulan Julai. Hampir sebulan baru pengarah JSJ kata IO tak ikut SOP. Hampir sebulan. That is unacceptable, man. Dan yang kedua, KPM pula. KPM pada 13 hari bulan Ogos. 13 hari bulan Ogos, hari ni kan? Hari ni lah. Pagi tadi. Hampir sebulan selepas kejadian ni, telah mengumumkan bahawa pengetua penolong kanan HAM, Haliwan Murid serta semua warden SMKA Tun Datuk Mustafa ditempatkan sementara di JPN Sabah. Ada yang cakap kenapa tak dipecat terus lah. Tapi ni due process, kita kena faham. Due process ya. Bukan saya backup diorang ni, tetapi due process maksudnya proses tu kena jalan lah, proses siasatan dan sebagainya. So ini adalah tindakan, boleh dikatakan tindakan disiplin lah. Dia ambil daripada sekolah, dia letak, dia freeze lah dalam Jabatan Pendidikan Negeri ataupun JPN Sabah, sambil pasukan petugas khas Bukit Aman yang take over kes ini. Bila dia take over daripada Bukit Aman, maksudnya dia tak yakin lah dengan siasatan yang dibuat di peringkat locality tu ataupun di peringkat negeri tu lah, sorry to say. That's why Bukit Aman dah ambil alih kes ini. So Syaril, kita nak cakap tentang kes ini dulu. Kita nak cakap tentang kebimbangan orang ramai, kemarahan orang ramai, respons daripada pihak-pihak yang berkuasa, terutamanya dari segi siasatan, dari segi KPM, dan selepas itu kita nak kupas sedikit sebanyaklah tentang apakah perlu kita buat untuk menangani masalah buli di sekolah ni. Saya rasa KJ dah panjang lebar menggariskan beberapa dimensi yang mana rakyat dan kita sekarang ni masyarakat sedang berbual. Cuma satu yang mungkin saya nak tambah atau nak insert dalam benda ni ialah soal postmortem itu sendiri. Saya tengok ada pertikaian juga kan KJ, sebab kalau saya baca tepat apa yang disebut oleh peguam ibu Allahyarhamah, yang mengatakan bahawa anak guamnya tak ingat pun bahawa ada diminta untuk sama ada setuju atau tidak setuju postmortem. Jadi dari sudut anak guam ataupun ibu kepada mangsa, kalau tidak mangsa pun ibu kepada Allahyarhamah, soal postmortem ni tak pernah berbangkit bagi dia. Okay. Jadi belum jelas lagi sebab tadi polis tu lain. Darah JSJ kata mak dia tak implied that mak dia setuju, kata tak payah. Kedua ialah dari segi practicality-nya pun barangkali dalam keadaan sebab dan bukan satu benda yang patut ditanya ataupun bergantung 100% kepada jawapan ibu lah kalau pun, dan mungkin itu juga hujah KJ. Ketiga ialah pengalaman peribadi saya sendiri. Saya kehilangan ahli keluarga
beberapa bulan yang lepas sakit kanser. I think you know who I'm talking about. Dan sebabkan umur Allahyarham tidak mencapai umur tertentu, IO nak buat bedah siasat postmortem ya. Sampai kita kena bawa berlaku di luar daripada hospital. Di luar daripada hospital dan juga umur dan usia yang tidaklah semudah Zara ini. Jadi memang banyak lapisan yang mencurigakan dari segi keputusan tidak membuat postmortem itu sangat-sangat wajar dibangkitkan. So KJ mungkin dari sudut saya isu ni dan topik ini memang menyentuh pelbagai perkara yang kena kepada jiwa rakyat lah ataupun masyarakat. Satu, bila kita lihat seorang yang muda kehilangan nyawa pada usia yang sangat muda ni benda yang sentiasa sedih dan kita anggap tragis. Kemudian ada ura-ura bahawa ada terbabit anak VVIP yang mana tak pernah dibuktikan, tak ada bukti pun, tidak juga disangkal dengan penuhnya. Jadi bila ada void ini of certainty, maka sudah tentu spekulasi berterusan. Dan sama ada benar atau tidak, saya rasa penting untuk kita address isu ni kerana perlunya pihak berkuasa menunjukkan undang-undang ni terpakai secara sama kepada semua. Dan bila ada sedikit bau pun bahawa ia tidak terpakai adil kepada semua, maka orang akan mula ingat kepada contoh-contoh lain yang mungkin mereka pejam mata. Sebab dah banyak dah kes-kes yang tak pernah dibuktikan secara kukuh, tapi disebabkan berkait dengan status sosial seseorang, maka kes itu tidak disiasat dengan sepenuhnya, ataupun perasaannya lah kes itu tidak disiasat dengan sepenuhnya, dan outcome-nya tak sama dengan kalau rakyat biasa. Jadi itu saya rasa benda yang kedua lah yang paling besar membuatkan orang rasa marah ini. Saya rasa itu, dan juga mungkin apa yang dianggap sebagai proses penyampaian maklumat yang tidak telus dan tidak cepat dan defensif. So ini saya rasa banyak kemarahan dituju pada Menteri Pendidikan lah. Saya rasa kalau ada contoh krisis communication yang tak patut anda buat, ini case tadi yang sangat utama lah. Dia tak cepat, dia tak manage the narrative, dia tak sampaikan fakta. Sama ada orang percaya fakta ke tidak, itu kedua. Tetapi sekurang-kurangnya cepat keluarkan fakta, cepat respon kepada maklumat. Kalau tak betul, cakap tak betul. Sepatutnya berada di tempat kejadian dengan lebih cepat, dengan lebih prominent, have a proper PC, tindakan untuk menempatkan pengetua dan sebagainya patut dibuat immediately. Sebab dah tahu there was a failure somewhere. Anak murid meninggal under your watch is a failure. No matter how you look at it. Sama ada pengetua tu kata saya tak ada kat situ ke apa benda ke, the controls were not in place untuk memastikan benda ni dapat dielakkan. So kena ada consequences yang cepat. Dan tak dibuat. Lepas tu ada tindakan-tindakan yang tak ada kaitan dengan benda ni, yang mana juga adalah kegagalan crisis communication. Saya tak pasti Syaril ada tengok ke tidak video Menteri Pendidikan kita, yang Muhammad Puan Fazlina Siddiq, yang dilihat di sebuah sekolah pada time siasatan ni dibuat. Saya tahulah dia takkanlah dia tak boleh buat kerja lain, tetapi read the room. Dia ada di satu dewan sekolah, dia ajak semua murid-murid dalam sekolah itu untuk meluangkan happy birthday PMX, we love you PMX. Come on lah. Orang tengah sedih dan orang tengah marah, dan you are the person in the spotlight. You pergi mengundang kemarahan tambahan buat apa? So saya tak faham what is going through her mind. So saya pernah bincang perkara ni, dan tanpa kita nak mempolitikkan isu ni, saya pernah bincang tentang andaian saya bahawa kabinet kali ini sangat-sangat besar distance dia, jarak dia antara PM dan juga ahli kabinet yang lain. Dan ini mungkin satu manifestasi kepada masalah itu, KJ. Kerana apabila kabinet ni terlalu berpusat kepada seorang, maka bila ada ketika tertentu seseorang menteri sepatutnya ke depan dan proaktif dan fikir luar kotak sikit, dia mungkin dia jam. Ini spekulasi ataupun andaian saya lah. Because I think it's a fair criticism.
kalau anda seorang menteri yang bukan hanya berpengalaman, tapi seorang menteri yang sedar bahawa portfolio yang saya pegang ni adalah portfolio yang berat, yang saya sendiri kena ada amanah dan tanggungjawab yang bebas atau independen daripada hubungan saya dengan PM, then I would have taken ownership. Dan ini yang kita boleh lihat contoh. Bukan hanya zaman, contohlah KJ, nanti orang kata saya bias kan, KJ dengan SEA Games misalnya, KJ ke depan, vaksin KJ ke depan. Okay, put KJ aside. Waktu MH370, of course there are still complaints about how it was handled, tetapi tak boleh kita salahkan Datuk Seri Hishamuddin, seingat saya, yang betul-betul ke depan tiap-tiap hari face the press. Kalau dia kata okay, I need to wait, tunggu bagi PM lah ke depan, I tak tahu macam nak ke depan, this is the problem. Because menteri tu patutnya, anda menjadi seorang menteri, anda ada locus standi sendiri, and you have to earn that position, dan anda perlu menunjukkan kepimpinan pada sangat-sangat kritikal. Dan saya rasa dalam kabinet sekarang ni kurang sangat individu-individu seperti itu. Terlalu banyak yang menjadi sama ada passenger ataupun yang penting adalah PM sayang kat aku, bukan sama ada aku boleh perform pada ketika-ketika tertentu. Dalam keadaan kita nak nilai sama ada manusia atau menteri itu serius, adalah pada waktu krisis. Dan tak maaf nak cakap lah, at least tindakan yang ini daripada Menteri Pendidikan kita menunjukkan bahawa beliau bukan seorang menteri yang serius lah. Dan saya rasa kena fikir panjang lebar tentang what has happened, kekurangan, kelemahan, kegagalan, dan yalah, kalau tak ada rombakan pun PM kena betul-betul ada pep talk dengan dia lah, sebab kalau inilah cara dia respond kepada krisis, saya rasa it's not up to mark. The other thing is, Syaril, satu adalah krisis yang sedang berlaku, siasatan tentang apa yang berlaku kepada Allahyarham Zara. Of course, siasatan tu di luar kawalan dia lah, sebab di bawah PDRM. Tetapi can give updates, boleh bagi ambil tindakan yang lebih cepat kepada pengetua, kepada warden dan sebagainya, yang tak hanya hari ni kita diberitahu tak defensif, lebih empathy dan sebagainya. Tetapi also tackle the root cause. Sebab semua orang cakap pasal Zara dan semua orang cakap pasal bully. Sekarang ni masalah dia adalah ibu bapa takut untuk hantar anak mereka ke asrama di Malaysia ni. Sebab yalah, bukan hanya kes Zara, ada banyak kes bully ni. Dan memang salah satu benda yang saya rasa pun tidak puas hati, Syaril, adalah pengesahan daripada peguam ibu Zara bahawa message yang dihantar oleh Zara kepada ibu dia memang betul. Message yang dia rasa memang takut, message yang dia kata ada tekanan daripada murid-murid lain. So memang dah ada a pattern of fear daripada pihak Zara. She was scared of something. Telling the mother, I'm scared of something. So bila dah ada benda ni, Menteri dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia mestilah melihat isu ni sebagai, the core issue, the root cause, which is some students are feeling scared. Dia rasa takut berada di asrama. So benda ni saya tak dengar apa-apa. Yang saya dengar ada, Syaril, adalah saya tak pasti daripada siapa, ketua pengarah ke, daripada pegawai KPM, pengetua dan guru besar diwajibkan memastikan pelajar membuat laungan "Kami benci buli" sebelum dan selepas sesi persekolahan. I mean, this is another level lah. Another level. Dan bukan nak pile in, but one more benda KJ ialah kes bully ni, macam KJ sebut, bukan hanya satu kes, tapi lewat ini MRSM menjadi juga satu tempat di mana beberapa kes tertentu telah diprofilkan sebagai contoh kes-kes bully. Dan pengurus Timara, Dr. Ashraf sendiri nampak ke depan dalam hal ini. Responded better. But you know what Menteri Pendidikan say? KPM sedia terima pelajar MRSM yang dibuang sekolah. Atas tanggungjawab kena bagi pendidikan pada orang. To your point about reading the room, memanglah betul. Tak adalah kita kata kalau you dibuang daripada MRSM, you tak layak dapat pendidikan lagi. Tapi dalam keadaan orang tengah marah pasal Zara ni, tak perlu cakap pasal benda ni macam ini. Tapi nampak macam tak tahu, dia tak dapat tangkap mood rakyat, ataupun dia tak faham apa yang menjadi kekhawatiran rakyat pada ketika ini yang memerlukan cara kepimpinan dan komunikasi yang berbeza. So tadi saya sempat tanya LLM, apakah program-program contoh yang di negara lain yang diguna, dan ada evidence dia menurunkan kes bully, laporan bully dan sebagainya. Banyak aja daripada Norway, daripada Italy, Canada, daripada Korea Selatan, notorious country for bullying in schools before. Tetapi ada legislation yang dia buat, ada evidence based program yang dia buat, ada class empathy
yang dibuat, kelas empathy di Canada dan juga di Finland dan sebagainya, di mana murid-murid daripada kecil lagi diajar untuk melihat dunia daripada sudut orang lain, supaya dia faham, okey, dia faham kalau macam ni saya rasa saya ni dibuli, dan dia role play, dia buat role play dan dia bantu untuk bystanders intervene. Macam mana kalau sekiranya saya menyaksikan buli, saya boleh campur tangan tanpa saya mencederakan diri saya, ataupun meletakkan diri saya dalam risiko. Kalau saya nampak dekat asrama ada seorang murid tu memang kena dera, memang kena buli, sama ada buli fizikal, buli verbal, buli mental ataupun buli cyber, ini tindakan yang saya boleh buat untuk membantu dia. So benda semua ni saya rasa, itu baru saya tanya ChatGPT, tanya LLM sekejap tadi tu. Belum tanya ilmu lagi. Belum tanya ilmu lagi, dan tidak ada resources yang ada pada KPM yang ribuan pegawai-pegawai yang boleh menasihati menteri, okey, ini yang patut kita cakap, ya. Of course lah akan ada kata bertindak lambat dan sebagainya, tetapi kalau tak bertindak langsung selepas kes macam ni berlaku, saya rasa memang adil lah dia kena kecaman seperti mana yang kita melihat hari ni lah. Last point untuk wrap up bagi saya, KJ lah, apa yang KJ rasa ada dalam Malaysia ni membuatkan budaya buli ni adakah budaya buli kat Malaysia ni lebih teruk daripada negara lain? Kita mungkin kadang-kadang dalam bubble kita sendiri kan, kita tak tahu. Pastilah itu, tapi it's a problem lah. Adakah KJ rasa ada sesuatu dari segi mungkin bukan budaya kita lah, cara kita mendidik anak kita yang mana membuatkan rasa macam benda ni diwarisi? Sistem ragging, sistem ataupun fenomena di mana untuk menjadi seorang dewasa anda seolah-olah perlu melalui proses ni. Ini proses pendewasaan. Yang mana saya pernah dengar lah bunyi-bunyi macam ni untuk cuba justify. Dan sama ada pada tahun 2025 benda ni perlu diubah lah. Dan tak perlu kita valorize this level of this kind of experiences lah. Kalau KJ faham apa yang saya maksudkan. Saya faham, Syara. Dan saya rasa saya pergi sekolah asrama. I'm not going to say that things didn't happen. Saya tak akan cakap yang saya sendiri tak buat benda yang senior saya buat kepada junior. I mean, come on lah. Kalau boarding school ni, if you know, you know lah. Tetapi I think it's high time kita accept bahawa walaupun benda tu kita rasa tak bully, walaupun kita rasa benda tu ragging biasa, dia boleh escalate tau. Dan sebenarnya kita sendiri tak tahu perasaan dia tu. Perasaan yang menerima so-called rites of initiation, ragging ni, kita tak tahu. So, saya rasa I think it's about time kita call it out and stop it lah. Dan kita boleh membina resilience dengan cara lain. Betul. Bukan melalui proses ragging. Betul. Ataupun you have institutionalized onboarding of new students, in a way that doesn't bukan ragging, bukan bully, tetapi a fun activity to show that they're new on campus or whatever it is, they're new in the asrama, and then that's it lah. Dan kita bina macam saya sebut tadi lah, daya tahan tu kena cari cara lain untuk mendidik, menerapkan nilai-nilai daya tahan dalam seorang tu. Tak perlu melalui benda ni. Saya rasa tak perlu dijustifikasikan lagi. Okay, kita terus mengharapkan yang terbaik, ya. Kita ucapkan tahniah kepada PDRM sebab sekarang ni ada task force daripada Bukit Aman sendiri yang sedang siasat. The other thing is, Syaril, saya ada dengar laporan penuh bedah siasat ni hanya akan siap dalam tempoh masa 2-3 minggu. Boleh ambil masa sampai 2-3 bulan. Adakah itu lazim? Untuk full report, yes, dia akan ambil masa sikit sebab dia memerlukan ujian toksikologi, sometimes ujian molekular dan sebagainya untuk memastikan apa yang telah pun sebenarnya berlaku, dan ia memerlukan masa yang agak lama, tetapi they can also give interim cause of death if they can figure that out. So kita serah kepada Jabatan Patologi juga, supaya mungkin sebelum laporan penuh
disediakan, boleh juga disampaikan kepada pihak PDRM lah, sekiranya dah dapat kesan apakah sebenarnya sebab kematian ataupun cause of death yang boleh didapati melalui ujian kepada tubuh badan jenazah, kecederaan dan sebagainya. So we hope for the best, dan kita harap bahawa justice for Zara is served. Yeah. Okay, mungkin sikit Syarul nak cakap pasal bendera ni. Ya, banyak pula kes bendera terbalik, bendera tak betul. Kronologinya kalau kita nak ulang balik, 3 Ogos insiden di sekolah di SJKC Chung Hua, Port Dickson. Bendera Malaysia dipasang secara terbalik di kawasan sekolah. Pihak sekolah segera membetulkan kedudukan bendera setelah dimaklumkan. 9 Ogos insiden di Pulau Pinang pula. Seorang pemilik kedai perkakasan didakwa mengibarkan jalur gemilang secara terbalik. Yang ni saya rasa ni tempat yang dekat Kepala Batas Ya. Yang mana saya nampak video Datuk Seri Rizal Merican sendiri turun pergi ke kedai tersebut dan menegur dan juga ambil tindakan sehingga pergi ke balai polis pada ketika itu. Tapi nak jadi cerita, sudah tentu bila dah 2 kes ni berlaku, antara yang ke depan untuk mempertikai dan juga bersuara tentang hal ini ialah Ketua Pemuda UMNO Malaysia Dr. Akmal Saleh, yang mana setelah SJKC itu buat, dia menggesa Kementerian Pendidikan Malaysia untuk ambil tindakan tegas meskipun pelakunya adalah individu orang kurang upaya. Kemudian pada kes di Pulau Pinang pun sekali lagi Dr. Aman ke depan mengecam tindakan tersebut sebagai tidak menghormati negara dan rakyat Malaysia, menyifatkan perbuatan itu sebagai sengaja menghina lambang negara. Tapi nak jadikan cerita, setelah marah-marah, Pemuda UMNO Terengganu buat satu posting berkenaan dengan isu ini, tak silap saya, dan dalam posting tersebut dia nak meletakkan jalur gemilang. Tapi jalur gemilang yang dia letak itu pun tidak lengkap, tak cukup jalur dalam jalur gemilang tersebut. Dah tentu mereka yang mengkritik Dr. Ahmad terus cakap, tengok ni orang you sendiri buat salah. Maka untuk menunjukkan ataupun membuktikan bahawa adil, Dr. Ahmad menggesa pihak polis ambil tindakan tegas juga kepada individu yang bertanggungjawab walaupun ia melibatkan anggota partinya sendiri. Benda ni berterusanlah, tindakan di AP dan juga respon di AP, sokongan daripada Pemuda PAS. Pemuda PAS lebih menyokong mirip kepada Dr. Aman, mempertahankan maruah jalur gemilang. Jadi sekarang ni dah jadi macam political pingpong lah ataupun political football. Masing-masing mempunyai poin yang hendak ditujukan dan tak boleh kita nafikan KJ kalau, ataupun pada saya lah, tak boleh dinafikan benda ini tak lari ada sedikit berbaur perkauman. Sebab yang buat itu datang daripada seseorang kaum dan kita tengok komen-komen tertentu dia menjurus kepada itu. Tahap kemarahannya tidak asing ataupun tidak lari 100% daripada sentimen kaum itu. Okay, saya setuju. Pokok pangkalnya isu bendera ni penting. Ya, saya tak nak meremehkan isu ni kepada isu perkauman. Isu pokok pangkal, isu bendera Malaysia sebagai simbol negara kita mesti diambil serius, dan memang ada undang-undang pun tentang perkara ini. Dan kalau ada sesiapa yang dengan sengaja mencemarkan bendera ataupun terbalikkan bendera ataupun menggunakan bendera dalam keadaan yang tidak betul, harus diambil tindakan. Okay? Basic. Itu memang penting. Dan saya harap dan saya merayu kepada orang ramai yang nak kibar bendera Malaysia sempena dengan bulan kemerdekaan ini, kibarlah bendera itu dengan betul, ya. Bukan susah sangat pun. Bendera Malaysia ni kalau terbalik dia nampak sangat terbalik. Ada bendera negara yang kalau terbalik pun dia nampak sama. Tapi negara Malaysia ni bendera kita dia hanya satu, dia only one way je. Dia tak boleh the other way. It's very obvious. So bila dah kibar kan, tengoklah bendera tu. Tengok ke atas, tengok okey bendera tu dikibar dengan betul. Bukan susah sangat, ya, dan bukan rocket science. So satu, kibar dengan betul, ya. Kedua adalah sekiranya dengan sengaja dibuat, dan ini siasatan polis dan tindakan dibuat, sekiranya kesilapan bagi warning, sometimes mistakes are made,
ya. Macam yang ironi sekali bila Terengganu lah, pemuda Terengganu kan, si Dr. Akmal dah kecam dia orang, tiba-tiba pemuda Terengganu upload. So bila upload juga berhati-hatilah, kira dia punya jalur berapa banyak jalur, kira dia punya point kat bintang tu berapa banyak point. Make sure ada cerita sedih kat situ. Ketua Pemuda UMNO Terengganu yang saya kenal juga, dia kata disebabkan graphic designer tu tak berbayar. So dia ambil free graphic designer, so mungkin quality dia, mungkin graphic designer tu marah sebab tak dibayar. Dia letak bendera yang ini gurau tak gurau. Anyway, so all of that, tapi yang ketiga adalah subtext lah. Subtext ni memang, isu ni memang type M versus type C lah. Sorry to say, nanti orang kata kita main 3R pula, tetapi memang dekat komen dan memang pertikaian antara DAP, Pemuda UMNO sekarang, Pemuda Armada Bersatu pun join, PAS pun join. Basically that lah. Yang buat ni adalah kaum ni. Yang defend ni adalah kaum ni. Dan kalau kita tengok komen dekat media sosial pun banyak divided because of that. Saya sedih lah sebenarnya, sebab sepatutnya kita raikan bendera Jalur Gemilang pada bulan ni, bulan kemerdekaan, dan benda ni unite us. Tetapi bayangkan, benda dah divide us. Bendera sepatutnya unite us. Dekat rumah saya dah naikkan bendera. Saya check pagi tadi bendera tu betul ke tidak. Sebab saya base kalau silap base. Silap base. Tapi benda ni patut unite kita. Tetapi dah jadi satu polemik. Bukan hanya polemik, tetapi akan ada confrontation. DAP dah pergi pasang jalur gemilang gergasi di hadapan kedai hardware dekat Kepala Batas. Dan nak mengedar 183 jalur gemilang percuma kepada orang ramai, ya. So DAP dah up the ante. Lepas tu kalau tak silap Pemuda UMNO akan pergi untuk check akan Perhimpunan Solidariti di Kepala Batas. Yang saya dipahamkan, pihak polis minta kalau boleh jangan berlaku. Jangan. Saya faham. Saya pun pernah ada di tempat Dr. Akmal, Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Saya tahu the motivation to go, pressure to go adalah sangat ni. Tetapi benda ni boleh mencetuskan sesuatu. Ya, bila ada orang ramai, lepas tu bila ada subtext kaum, bila dah ada rasa tak puas hati, mungkin DAP akan hantar ahli-ahli dia untuk berdepan dengan kumpulan ini. Saya rasa saya merayulah untuk bulan kemerdekaan ini kita cuba meredakan suhu politik sedikit. Kalau salah dan kalau benda tu sengaja dan kalau benda tu wajar untuk diambil tindakan, ambil tindakan. Polis ambil tindakan yang cepat, ya. Tetapi jangan kita bawa benda ni untuk dipanjangkan sampai tahap dia akan menjejaskan semangat perpaduan kita. I think we have a few more days sebelum hari kemerdekaan. Kita ada 2 minggu lagi. Usaha kita adalah usaha kita bersama untuk meningkatkan lagi perpaduan, semangat muhibah. Itu sangat penting, terutamanya bila kes-kes macam ni berlaku lah. But I don't know, Syaril, I mean, I don't want to be calling out ministers too much on this issue ataupun dalam episod kali ni, sebab tadi kita dah call out Menteri Pendidikan. Tetapi sahabat-sahabat kita juga, Menteri Perpaduan, Menteri Dalam Negeri, bukan saya nak kata kita memerlukan kenyataan yang paternal, seolah-olah kenyataan kebapaan daripada menteri, tetapi awak adalah pemimpin negara dan your words matter. They should be all over this. Adalah kenyataan sikit-sikit tapi tak ada Saya kembali pada poin saya KJ. Mereka tunggu ataupun secara subconscious mereka tak ke depan sebab ada orang yang nombor satu tu lebih jauh ke depan dan mereka tak ada komitmen ataupun tak. Kawan tu dekat AI Summit nak cakap pasal masa depan, dia tak ada masa nak cakap pasal benda ni. I think there's too much of that power distance yang membuatkan benda-benda ni berlaku. Where they slow. They come around, menteri-menteri akan keluarkan kenyataan. Adalah, tapi dia bukan laju macam kabinet-kabinet yang fully functional. Jadi a high functioning cabinet, saya expect menteri tu dia tak perlu tunggu bos bagi tahu sebab dia tahu end of discussion dia. He knows I own this ministry. Betul. Dan saya boleh explain kepada bos, kalau bos tanya kenapa you keluarkan kenyataan ni sekian-sekian, I know that I can defend myself. Tapi bila you tak ada keyakinan itu, kalau itu yang berlaku, saya rasa itu yang sedang berlaku, tak ada keyakinan independent of the PM, then this is what happens. You don't take ownership of something. Saya cuma nak tambah apa yang KJ dah sebut tadi. Saya tertarik dengan seorang lagi adun dari Melaka, bukan Dr. Amal, tapi sahabat saya juga, Datuk
Mat Nur Helmi. Dia yang berhormat Adun Duyung. Yang mana beliau mengambil jalan ataupun kenyataan yang berbeza sikit. Iaitu dia mengajak seperti mana KJ mengajak. Iaitu mementingkan kesatuan dan berhenti sejenak daripada cuba nak bertelagah tentang isu ni yang tak berkesudahan. So dia punya statement, isu bendera, kau bertekak, dia bertekak, lepas tu nak apa? Nak bertumbuk. Which saya rasa itulah yang sebenarnya sentimen yang kedua-dua KJ dan saya rasa. Memang kesilapan tu berlaku dan perlu disiasat. Janganlah kata KS soft on this issue. No, it's wrong. Wrong is wrong. Wrong is wrong. Tapi cara kita respon kepada wrong tu juga mencerminkan adakah kita seorang yang mementingkan kesatuan, perpaduan pada bulan istimewa ni, bulan Ogos ni, bulan 8 ini, ataupun kita seorang yang mengejar populariti. Kalau kita kejar populariti, sesiapa pun lah, mana-mana parti yang terbabit dalam benda ni, masing-masing sedang bersaing untuk menunjukkan siapa yang terpaling. Anda faham lah apa maksudnya. Dan bila ada persaingan siapa terpaling ni, maka kenyataan ataupun istilah yang kita guna pakai adalah performatif. Anda akan cuba perform sesuatu untuk menunjukkan anda yang paling wira ataupun hero dalam sesuatu isu. Dan saya rasa rakyat sekarang ini mungkin sebahagiannya minat tentang performative politics itu. Tapi ada juga lapisan masyarakat yang dah bijak untuk membaca apabila ahli politik buat benda ni, adakah keikhlasannya 100% ataupun sebenarnya ada motivasi-motivasi lain. Dan saya harap sentimen yang dibawa oleh Adun Duyung ini lebih dipegang lah, sebab saya rasa ini contoh kepimpinan yang benar-benar boleh mengurus satu keadaan yang genting, yang penting, tetapi dengan cara yang bertanggungjawab. Okey, rasa di situ saja episod kali ini. Kita ucapkan terima kasih dan see you the next episode.